Bismillah. Oke, kita mulai ya. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'd. Allahumma iftah 'alaina futuhal 'arifin. Allahumma iftah 'alaina hikmataka wa anshur 'alaina min khazaini rahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma arhamna bil Qur'an waj'alhu lana imama wa nura wa huda wa rahmah. Allahumma dzakkirna minhu ma nasina wa 'allimna minhu ma jahilna warzuqna tilawatahu ana al-laili wa atraf an-nahar waj'alhu lana hujjatan ya rabbal alamin. Rabbi yassir wa la tu'assir wa tammim bi khair. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa alamin. Ayuh sada wa sayyidat, kaifa halukum jami'an? Hal antum bi khair? Alhamdulillah bi khair. Alhamdulillah bi khair. Semua walafiat, dijauhkan dari segala bentuk musibah, bencana, utamanya pada musim sekarang ini, musim pandemik ya. Alhamdulillah, rahmat Allah untuk kita semua. Ramadan dah sebentar lagi akan datang, 3 hari lagi ya. Di Malaysia hari apa Ramadan? Menunggu pengumuman ya. Hari Selasa. Selasa ya. Kalau kita tengok kalender, kita hari Selasa lah sama. Itu pun kita akan menunggu juga pengumuman daripada kerajaan ya, dari pemerintah. Apakah itulah ya. Itu ittifaq juga ya. Pemerintah ini pun dia kumpulkan ulama-ulama untuk menentukan bila kita nak mula Ramadan, insya-Allah. Okey, al-yawm insyaallah sanadrus min silsilati durusil lugha al-arabiyyah dari kitab lugha arabiyyah as-safha 173 as-safha 173 muka surat 173 ya. Min dars as-sadis wal 20 kedua 6 dars as-sadis wal 20. Bashir dalam tentang Bashir ya, Bashir dengan gurunya. Bashir kata ya fadilatasy syekh. Ya ini adalah harfu nida, huruf seruan, huruf panggilan apabila masuk kepada mudhafun ilaih, maka perkataan yang mudhaf itu akan berbaris atas, maka dibaca ya fadilata, ya fadilata syekhi. Itu kalau munada. Jadi fadilah itu munada ya, munada maka dia akan masuk dengan baris atas. Fadilata mudhaf, asy-syekhi mudhafun ilaih. Ya fadilata syekh, wahai syekh. Ya fadilata itu munada. Jadi kedudukan itu huruf apa Ustaz? Itu ya. Ya itu huruf dalam bahasa harfun nida. Ya harfun nida ya. Huruf nida, huruf panggilan. Huruf seruan. Selepas ya, kalau dia mudhafun ilaih, maka perkataan yang pertama yang mudhaf itu akan dinasab. Mansub dengan baris atas. Tetapi kalau perkataan itu satu, maka dia akan mabni dhammah, akan didhammahkan dengan baris depan ya. Macam ya Ahmadu, ya Yusufu, dalam Quran ada Yusufu. Ya Sama'u, ya Ardu ya. Semua itu mabni dhammah karena perkataannya satu. Okey, ada suara. Ustaz, fadilata itu dia muannas Ustaz. Dia muannas. Tapi dalam munada ni dia tak ada kaitan muannas ke muzakkar ke, sama-sama dinasab ya. Tapi dia tulisannya muannas tapi sebenarnya digunakan untuk muzakkar juga. Ini. Ini panggil ini syekh. Jadi fadilata syekh. Itu tak ada masalah lah ini isim masdar. Jadi ada bentuk masdar yang menggunakan tamarbutah. Dan digunakan untuk boleh lelaki perempuan juga kan. Okey, kemudian Bashir kata ya fadilatasy syekh nuridu an nashtariya hadzal mu'jam alladhi ma'aka
walakinnana la najiduhu fil maktabat. Siapa boleh terjemahkan ni? Apa maksudnya? Wais Kami mau kami apa ni? Kami mau membeli kitab apa ni? Kamus. Jam kamus. Ya, kamus. Yang Allazi ma'aka. Allazi ma'aka. Apa tu maksudnya? Yang allazi ma'aka, yang bersama kamu. Yang ada denganmu, yang ada bersama denganmu. Ada denganmu. Walakinnana la najiduhu fil maktabat. Dan walakin apa? Tetapi kami tidak ada. Apa maksudnya najidu? Dia dari perkataan wajada. Wajada ni maknanya ada. Mendapati. Wajada yajidu, mendapatinya. Mendapat. Kami mendapat. Tapi kami tidak mendapatinya. Kami tidak mendapat. Maktabati. Di perpustakaan. Dia boleh bermaksud perpustakaan, boleh juga maktabat ini maksudnya kedai buku. Sebab kedai buku pun juga bahasa Arabnya. Sebab selain pejabatnya saya. Ya Tuan Haji? Saya ulang ya. Pejabat tu boleh ke? Maktabah tadi kedai buku boleh, juga perpustakaan juga boleh. Ya. Perpustakaan dan kedai buku juga. Jadi sebenarnya ini sebab tapi kalau dalam konteks ini, dalam konteks perkataan Bashir ini, maktabat di sini maksudnya kedai buku. Sebab dia nak beli kan. Kalau perpustakaan kan tak boleh beli. Maktabat ini kedai buku. Jadi kami nuridu an nashtariya hadzal mu'jam alladhi ma'aka. Kami ingin nak membeli kamus ini yang ada bersama engkau. Walakinnana, tetapi kami tidak mendapatinya. Walakinnana la najiduhu fil maktabat, tapi kami tidak mendapatinya di kedai-kedai buku. Nak beli tapi tak ada dijual. Maktabat. La najiduhu tu merefer kepada kamus tu. Mu'jam. Hu itu refer kepada mu'jam. Mu'jam. Kamus. Kamus itu bagus, kami nak beli tapi tak ada dijual. La najidu, kami tak dapati, kami dah cari. Di kedai buku tak dapat jumpa. Wajada yajidu, wajada. Ini wajada ni masyhur ayatnya. Apa ni? Fi'il yang masyhur. Ada satu kata hikmah atau pepatah mengatakan manjada wajada. Barang siapa yang bersungguh-sungguh akan mendapatnya. Apapun sebenarnya kalau kita bersungguh-sungguh insya-Allah dapat, ya. Kuncinya adalah sungguh-sungguh. Okey. Kemudian al-mudarris kata al-mudarrisu tajidunahu fil maktabatil kabirati allati amama al-masjidi. Tajidunahu wajada yajidu. Kalau huwa yajidu, kami najidu. Kalau kamu tajidu, kamu sekalian tajiduna. Tambahkan waw dan nun, kamu sekalian. Jadi kamu sekalian boleh mendapatinya. Hu itu kembali kepada maktabah. Apa ni? Mu'jam. Jadi kamu dah boleh mendapati mu'jam itu atau kamus itu fil maktabatil kabira, di perpustakaan. Di sini maksudnya sini kedai buku yang besar. Allazi amamal masjid, yang allati amamal masjid, yang ada di depan masjid. Di sini menggunakan allati. Kalau di atas tadi allazi. Dalam perbualan Bashir itu mu'jamal ladzi. Allazi sebab sifat kepada mu'jam. Kemudian sini allati sebab sifat kepada maktabah. Sifat muannas, betul. Muannas. Masjid. Allati itu kepada maktabah itu, yang maktabah tu muannas tu allati. Sebab dia maktabah muannas, maka isim mausul yang digunakan adalah isim mausul muannas allati.
Dia punya sifat al-kabirah. Maktabah al-kabirah. Ya. Tajiduna fiha ma'ajima arabiyah. Tajiduna fiha ma'ajima arabiyatan. Wa ajnabiyatan wa masahifa min biladin mukhtalifatin wa min anha'il alam. Tajiduna fiha ma'ajima arabiyatan wa ajnabiyatan wa masahifa min biladin mukhtalifah wa sufan min anha'il alam. Apa maksudnya itu? Tajiduna, kamu akan mendapati di dalamnya atau padanya atau di dalam maktabah itu ma'ajima arabiyatan. Kenapa dia bukan ma'ajiman? Ini sebab ma'ajima ini adalah bentuknya bentuk sighah muntahal jumu'. Sighah muntahal jumu' itu bentuk jamak taksir yang 5 huruf ke atas. 5 huruf. Yang berwazan fa'ila, masajidah, kan gitu. Ma'ajima itu jamak ini dipanggil jamak sighah muntahal jumu', dan jamak seperti ini dia tak boleh bertanwin. Masuk dalam kategori mamnu' minas sarf. Maka dibaca ma'ajimah sahaja. Dia tak ada tanwinnya. Dia tak boleh bertanwin. Tajiduna fiha ma'ajimah arabiyatan. Kamu akan mendapati di dalamnya, di dalam maktabah itu ada banyak kamus-kamus Arabiyah, kamus berbahasa Arab. Banyak macamnya. Ma'ajimah arabiyatan. Nah, kenapa dibaca arabiyatan? Man ya'rif limaza yuqra'u arabiyatan? Ajnabiyatan. Sebab dia isim sifat dan sifat tu sifat ya. Sama-sama arabiyatan wa ajnabiyatan. Dua-dua sama. Yang sifat itu adalah arabiyatan, sifat kepada ma'ajim. Jadi arabiyatan itu adalah sifat ma'ajimah. Dan kalau perkataan itu jamak taksir, maka dia dikira sebagai muannas, maka sifatnya bentuk arabiyatan, muannaskan sifat kepada jamak taksir, tak berakal. Tapi kalau jamak taksir yang berakal macam manusia, maka sifat akan menjadi jamak. Ini bentuk mufrad, arabiyatan. Ma'ajima ini adalah kedudukannya sebagai maf'ulun bi, sebagai objek. Ma'ajima objek, maka objek itu dinasab dengan baris atas fathah, maka sifat kepada yang dinasab juga akan dinasablah dengan baris 2 beratas, arabiyatan. Wa huruf apa namanya wa? Huruf ataf. Jadi ajnabiyatan adalah ma'tuf, ataf kepada arabiyatan. Arabiyatan dinasab dengan baris atas, maka ajnabiyatan juga dinasab dengan baris atas, mengikutlah barisnya. Itulah fungsi daripada waw ataf itu. Jadi waw ataf ini adalah bagian daripada atau salah satu daripada yang tawabi, yang mengikut sebelumnya. Ataf kepada nasab juga dia. Ma'ajim arabiyatan wa ajnabiyatan wa masahifa min biladil mukhtalifah. Kalau ajnabiyatan itu ataf kepada arabiyatan. Jadi ada kamus berbahasa Arab, ada juga kamus yang berbahasa asing selain bahasa Arab. Jadi ajnabiyah itu asing, bukan bahasa Arab lah ya, ajnabiyah. Okey, wa masahifa ini kalau wa ajnabiyah tadi ataf kepada Arabiyah. Nah sekarang wa masahifa ini ataf kepada mana ni? Wa masahifa maktuf kepada siapa? Pada perkataan apa? Mu'jam Arabiyah. Mu'jam. Ma'ajimah. Wazannya pun sama, masahifa, ma'ajimah, masahifa. Jadi kamu akan mendapati di dalam maktabah itu ada ma'ajimah, mu'jam, kamus-kamus.
Apa lagi? Wa masahifa, dan mushaf-mushaf. Ma'ajim berbaris atas, maka mushaf pun berbaris atas juga. Masahifa ini jamaknya kepada mushaf. Mushaf satu. Kalau dia banyak masahif. Mushaf-mushaf. Mushaf Al-Quran lah ya. Min biladi mukhtalifatin, dari bilad, dari negara-negara mukhtalifah. Berbagai negara lah. Yang berbagai. Atau berbagai negara. Wa suhufan min anha'il alam. Wa suhufan min anha'il alam. Suhuf ini juga boleh bermasuk tadi masahif dah ada mushaf. Suhuf ini adalah surat khabar atau majalah. Suhuf ini boleh bermasuk surat khabar lah. Sebab sahifun itu adalah paper, kertas. Boleh surat khabar, boleh juga bermasuk majalah. Min anha'il alam, dari penjuru dunia. Dari penjuru dunia, seluruh dunia. Anha'il alam. Kem untuk ila tahat ada ini tak guna mouse. Okay, kemudian Ahmad yadkhul Ahmad. Tiba-tiba masuk Ahmad ke dalam kelas. Ya Ahmad kata, ya fadilat asy-syaikh, wahai syekh yang mulia, ana la ajidu mahfazati. Ma makna mahfazah? Ma ya'rif ma makna mahfazah? Mahfazah dompet. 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 Mahfazah itu dalam ilmu saraf. Dalam ilmu saraf apa bentuknya? Bentuknya kita ada namanya isim masdar, ada isim fa'il, ada isim maf'ul, ada ada isim zaman, ada isim alat. Makan. Ini mahfaz ini adalah isim makan, tempat. Kalau mihfazah itu menjadi isim alat, dan kedua-duanya boleh digunakan dalam makna yang sama. Saya boleh mengatakan mahfazati, saya boleh juga kata mihfazati. Mihfazah, mahfazah. Kalau saya mengatakan mahfazah, maknanya tempat menjaga, tempat menyimpan. Menyimpan apa-apa, tempat penyimpanan lah, dompet kan. Mahfazah atau mihfazah juga sama. Mihfazah juga boleh bermaksud beg. Sebab kita beg ini juga tempat menyimpan kan, menyimpan barang-barang kita. Mahfazah, mihfazah sama maksudnya. Fiha nuqudun katsiratun. Guru ini bertanya, adakah di dalamnya banyak duit? Fiha mahfazah apa? Nuqudun katsirat. Nuqud ini sama dengan fulus. Fulusun. Bimakna wahid. Adakah di dalamnya, apakah banyak di dalamnya duit? Qala Ahmad, na'am. Fiha 300 riyal. Fiha 300 riyal. Dalamnya ada 300 rial. 300 rial. 300 ringgit lah ya, sebab serial pun sama dengan ringgit ya. Ya. Kadang-kadang ringgit menguat tinggi, kadang-kadang rial pun itu kadang-kadang naik turun. Ringgit. Sekarang 1 ringgit berapa? Kalau satu rial itu sekarang dalam RM1.30 itu. Oh, maknanya rial kuat ya? Rial kuat. Rial kuat daripada ringgit. Tapi di beberapa tempat ya, di mana di Kelate macamnya ya, orang selalu mengatakan 1 rial saja. Rial padahal ringgit. Yalah, dia bukan rial. Rial. Berapa ini? 3 rial. 3 rial. Kita bawa rial, kita bawa ringgit je. 300 rial ini kalau dirupiahkan menjadi 1 juta rupiah. 1 juta. Ya, betul. Kalau di Indonesia duit kita berjuta-juta. Oh, tahu jadi. Ya.
Orang Indonesia kaya Ustaz. Kaya dengan nombor je. Kaya dengan nombor. Tapi nilai dia tak. Kaya dengan nombor rakyat kita 200 juta. Di Indonesia jutawan ramai. Orang miskin pun jutawan kat sini. Orang miskin jutawan. InsyaAllah. Al-mudarrisu qala aina wada'taha. Apa maksudnya ni? Di mana awak letak? Letak. Wada'a, yada'u. Wada'a itu meletakkan. Food. Bahasa Inggeris. Wow. Mana kamu letak? Di mana kamu letak? Mana kamu meletaknya? Meletakkannya. Ha itu kembali kepada mihfazah tadi atau mahfazah. Ahmad kata wada'tuha 'alal maktabi. Aku telah meletakkannya di atas meja maktab. Maktab ini banyak luas makna maktab. Kadang maktab itu bermakna meja. Kadang maktab ini bermakna office juga maktab ya. Maktab. Kadang-kadang office, kadang-kadang sekolah pun. Ada sekolah namanya maktab. Saya belajar di maktab ini. Padahal dia Di Malaysia pun maktab. Ya. Al-maktabi huna. Ada tuha al-maktabi huna. Saya telah meletakkan di atas meja di sini. Huna. Di sini. Wa kharajtu li ashrabal ma'a. Untuk minum air. Saya nak tanya. Li ini apa namanya? Huruf apa ni? Li. Siapa yang tahu? Lam ta'lil. Adakah dia huruf jar, adakah huruf nasab atau huruf Yang mana? li? Yang ini li ash Li itu. arabal ma. Kalau rakyat dia punya bar tu. Dia lepas tu fi'il. Sebelum fi'il rejar tak ada, rejar kan? Betul. Kalau ada selepas li fi'il mudhari', maka dia tak mungkin dia huruf jar. Dia akan dua pilihan saja, sama ada nasab atau jazam. Dua saja. Sebab huruf jazam juga masuk kepada mudhari'. Huruf nasab juga masuk kepada fi'il mudhari'. Di sini apa hurufnya? Adakah mudhari' atau jazam? Nasab. Huruf nasab. Kalau dibaca di ashrabah. Kalau saya baca di ashrab, itu maksudnya li itu huruf jazam. Jadi juga boleh masuk mudhari', tetapi bezanya li itu akan menjazamkan dengan membaris sukun. Jadi bezanya la di situ, li di situ adalah huruf dipanggil lamul amar apabila dia huruf jazam. Tapi kalau dia menasabkan, maka li di situ namanya adalah lam apa namanya? Ta'lil. Saya mungkin catat ya bawah ya. Mana tadi ni? Lam ta'lil. Ini dua li ni. Kejap saya besarkan dulu. Li sama-sama li ya. Li, kalau li itu adalah harfu nasbin, maka nama li itu namanya lam ta'lil. Ta'lil itu illah, alasan, tujuan, sebab kenapa dia buat, itu li. Li ini kalau diartikan untuk, kalau diterjemahkanlah, mungkin terjemahan dia menjadi diterjemahkan menjadi terjemahannya untuk atau supaya dan selepas-selanjutnya lah ya. Ini kalau li itu adalah lam nasab, nasab. Tapi kalau li itu, saya belum tukar lagi tu. Tapi kalau li tadi adalah li-nya adalah harfu jazam, maka li di situ akan
namanya adalah lamul amr. Lamul amri. Amr itu perintah. Maka makna daripada lam di situ membawa makna hendaklah. Sebab dia memerintah kan, arahan. Hendaklah. Kamu buat ya, hendaklah kamu buat ini. Ya, jadi ada beza li lam ta'lil dengan li huruf jazm. Satu memerintahkan, satu menyatakan untuk. Jadi di sini mana tadi? Ahmad kata wadah tu ala maktabi huna, saya meletakkan dompet saya itu di atas meja ni. Wa kharajtu, dan saya keluar li ashrabal ma'a, untuk saya keluar untuk minum air, ashrab ma'. Tapi bila al-mudarrisu qala la lima wada'taha 'ala al-maktabi. Lima wada'taha 'ala al-maktabi. Apa maksudnya ni? Siapa boleh terjemahkan? Lima wada'taha 'ala al-maktabi. Apa maksudnya lima? Ini bukan lam ya, bukan lam, sebab itu lam ini masuk pada fi'il mudhari'. Tapi ini lima. Lima itu maksudnya limaza. Limaza. Apa makna limaza? Mengapa? Mengapa? Itu ada tanda tanya sini kan? Kenapa? Kenapa kamu meletakkannya di meja? Lima wada'taha 'alal maktabi. Kenapa kamu meletakkannya di atas meja? Hadza khata'un kabirun. Ini adalah kesalahan besar. Hadza khata'un kabirun. Ini adalah kesalahan besar. Jadi salah besarlah kalau meletakkan di atas meja. Khata'. Khata' ini kesalahan, kesilapan. Yajibu an tada'aha fi jaybika. Yajib. Wajibu itu fi'il mudhari' fi'il madhinya adalah wajaba. Wajaba yajibu. Wajib. Kalau kita bahasa kita semestinya kamu meletakkannya fi jaybika. Jaibun apa jaib? Poket. Poket awak. Jaib itu poket ya. Poket. Semestinya kamu letakkannya di poketmu. Awajada ahadun mihfazatahu ya ikhwan. Awajada, adakah ahadun, salah seorang telah mendapatkan mihfazatahu atau mahfazatahu, dompetnya, ya ikhwan, wahai saudara-saudara yang lain. Maka Khalid kata la, tidak. La lam najidha ya syekhu. Kalau kita baca semua, kita baca ya syekhu. Kenapa? Sebab syekhu itu satu perkataan. Bukan macam tadi fadilah syekh, kalau dia dua mudhaf ilaih maka dinasab. Tapi kalau satu perkataan maka menjadi ya syekhu, wahai syekh. La, tidak. Lam najidha ya syekhu, ya syekh, kami tidak mendapatinya wahai syekh. Ya. Di soal an hadza, perkataan di atas tadi semuanya simple biasa. Wajada yajidu, wada'a yada'u, wajaba yajibu. Apa lagi perkataannya? Kharaja yakhruju. Itu perkataan yang masyhur dalam perbualan ya. Nukut tadi ada. Okey, nanti kita tahan. Umar, pelajaran yang lain pula. Umar qala hiya zi ya ustaz. Hiya zi ya ustaz. Innaha tahta kursiyyihi. Hiya ya ustaz. Inilah dia wahai ustaz. Sesungguhnya dia, yakni mahfazahnya, dompetnya tadi, berada tahta kursihi, di bawah kursi dia. Ternyata dia jatuh ke bawah kursinya. Di sini ada perkataan hahiyazi. Apa maksudnya sebenarnya ini? Hahiyazi macam perkataan baru ya.
Itu dia. Sebenarnya ha hiya zi itu sebenarnya asalnya daripada kejap saya nak tukar. Sebenarnya dia berasal daripada haza. Bukan haza, hazihi. Hazihi sebenarnya. Tapi hi-nya dibuang menjadi zi saja. Hazi kan. Hazi. Kemudian hiya itu dia dibuat di tengah-tengah ha dengan zi. Jadilah sebenarnya boleh mengatakan hadhi hiya. Boleh seperti hadhihi hiya. Hazihi hiya atau hazihi itu, hazi itu sama dengan hazihi. Hazihi hiya sebetulnya seperti itu. Ha hiya. Tapi hiya ini di tengah-tengah antara ha dengan zi. Sebenarnya kenapa? Sebab yang menjadi isim isyarah itu sebenarnya hanya zi-nya saja. Ini saja yang menjadi isim isyarah. Hanya itu dipanggil tambih. Ha peringatan. Satu ha ini dipanggil harf tambih. Harf at-tanbih. Tambih itu maksudnya peringatan. Peringatan. Kalau kita ini dia. Kalau bahasa kita kan oi. Harf tambih, huruf peringatan. Kemudian inilah yang menjadi isim isyarah, kata tunjuk, isim isyarah. Isim isyarah dia itu adalah dhamir kembali kepada mahfazah tadi. Ada satu kata Arab yang mengatakan, ini saya selalu sebut juga, dia mengatakan laisal fata may yaqulu hadza. Apa maksudnya itu? Ini bait. Laisal fata may yaqulu hadza abi. Walakin al-fata may yaqulu ha anaza. Penaji tahu terjemahan kan? Laisal fata, apa maksudnya fata? Saya buka. Pemuda. Fata. Pemuda. Bukan pemuda. Mayakulu yang berkata, hadza abi, ini dah ayahku. Dia bangga dengan ayahnya. Ayah saya hebat. Ayah saya boleh kuat, masyhur atau orang. Dia banyak kemampuannya, kehebatannya. Walakin al-fata, tetapi pemuda sebenar yang betul-betul pemuda itu adalah mayaqulu yang berkata ha anadha, inilah aku. Ana. Ha anadha. Tapi pemuda itulah yang berkata saya. Jadi pemuda itulah yang akan menunjukkan siapa dirinya, yang menunjukkan kehebatannya, bukan orang yang membangga-banggakan ibu bapanya. Jadi ha anaza ini sama dengan tadi ha hiya zi. Za kenapa za? Asalnya daripada hadza. Kan? Kemudian dicampur ana. Hadza. Sebenarnya asal perkataan itu hadza ana. Hadza ana. Inilah saya. Hadza itu mubtada, ana itu khabarnya. Inilah saya. Tapi dia boleh dalam ilmu keindahan bahasa, anak itu dibuat di tengah-tengah menjadilah ha anaza. Za kenapa? Sebab haza anak itu lelaki punya perkataan, pada pemuda seorang lelaki, maka menggunakan haza. Tapi tadi hazihi atau hazi
itu adalah merujuk atau refer kepada mahfazah perempuan atau muannas, maka menggunakan hazi. Maka domir juga menggunakan hiya. Hadhihi hiya atau ha hiya zi ya ustaz. Inilah dia wahai ustaz. Sesungguhnya dia itu ada di bawah kursi. Innaha tahta kursi. Khair, insyaallah nantakil ila qauli mudarris. Mudarris qala, mudarris ini berkata, khuzha wada'ha fi jaybika. Khuzha. Apa maksudnya khuzha? Ambil. Khuz. Ambil. Apa fi'il apa yang khuz ini? Khuz ada Amar. Amar. apa fi'il madinya? Akhaza. Akhaza. Artinya adalah khaza. Khuzu. Yakhuzu. Amarnya adalah khuz. Digantikan menjadi khuz saja. Khuz. Akhaza yakhuzu khuz. Sama dengan amara. Amara ya'muru mur. Mur. Okey, khuzha wada'ha fi jaybika. Wada', da' ini juga fi'il amar, jadi daripada apa tadi? Wada'a. Salah. Wada'a. Ya Allah. Kemudian namanya adalah da'. Da' itu meletakkan. Kita jangan, kalau kita baca da' itu maksudnya meninggalkan. Ada juga yang kalau salah makhraj, ini penting makhraj ya. Dalam bahasa Arab ini penting makhraj. Sebab kalau dia berubah menjadi dal, maka lain maksudnya. Jadi kalau dia menjadi dal, wada'a, apa maksudnya wada'a? Wada'a, yada'u. Da' juga bahasa Arab singkat dia punya amar. Wada'a yada'u da'. Ini kalau saya on dia nampak. Ini tradisional Arabik ini bagus sikit dia punya huruf. Cuma agak kecil ya. Wada'a yada'u da'. Wada'a itu kalau kita pergi haji ada namanya haji apa, tawaf apa? Ada namanya tawaf wada. Tawaf wada atau wida. Sebab wida atau wada itu masdar. Dia dua bacanya. Boleh wada atau wida. Tawaf wida, tawaf wada. Wada atau wida itu maksudnya meninggalkan. Tawaf untuk meninggalkan Mekah. Tawaf perpisahan. Jadi wada'a itu maksudnya meninggalkan. Jadi wada'a yada'u da', tinggalkanlah ataukah biarkanlah. Pada kata khus wada'aha maknanya ambil dan tinggalkan. Tak mungkinlah khus wada'aha, ambil dan letakkan. Nantakil ila qaul yaqumu Yahya wa Yasir nahwal mudarrisi. Nahwal mudarrisi. Yaqumu Yahya, Yahya dan Yasir berdiri nahwal mudarrisi, ke arah guru. Nahwa ini ke arah guru, dekat ke depan guru ya. Masya-Allah ya. Yaqumu fi mudhari', Yahya ini nama orang tapi bentuknya fi mudhari', Yasir juga nama orang tapi bentuknya fi mudhari'. Yasiru, sara ya. Tapi Yasir daripada maksudnya mudah. Yahya maksudnya hidup. Tapi ini nama orang Yahya dan Yasir berdiri ke arah guru atau di depan guru. Maka guru itu berkata, "Qif ya Ulaid. Aina turidu an tadhhab?" Ya Ulaidu. Ulaidu.
Murid. Apa masanya? Apa makna yulaidu? Mulai. Kanak-kanak. Ya, Walid. walid. Mulai. Kalau tak ada barisnya boleh baca walid ya. Walaid. Mulai. Anak. Walaid. Kif berdiri. Ah. Kif berdiri kan. Berdiri yang kanak. Yang Kita anak-anak. ada namanya dalam bahasa Arab dipanggil sighah tasghir. Tasghir. Sighatul tasghir ini wazannya adalah fu'ail. Fu'ail. Fu'ailun. Fu'ailun. Jadi sighah atau bentuk yang untuk tasghir. Tasghir ini mengecilkan. Mengecilkan ini maknanya dia dibuat dia kecil, dianggap kecil atau boleh juga sebutan kecil lah ya. Kalau anak-anak kita itu panggil sebutan apa namanya manja. Manja dia ya. Tapi di sini untuk mengecilkan kecil. Jadi kalau contohnya apa ya? Banyak nama-nama syekh yang berbentuk fu'ail. Kita ada syekh di Arab Saudi namanya Syekh Imam As-Sudais. Sudais fu'ail. Ada syekh namanya Syuraim. Ada namanya Subaik. Subaik. Itu ada namanya kalau Amir ada Umar, ada Umair. Itu namanya sighah tasghir, bentuk kecilnya. Atau bentuk manjanya ya, panggilan manjanya. Jadi maksudnya apa sini? Wa ya ulai ini maksudnya wahai budak-budak ya. Budak-budak kecil ya. Okey. Dia sebenarnya daripada walad. Waladun. Waladun tu apa? Anak-anak, budak kecil. Walad juga kecil juga kan? Walad ni anak kecil lah. Tapi kalau dikecilkan lagi, budak-budak kecil ya. Budak-budak dah kecil lagi tu, ya ulai. Ya ulai. Karena dia gini, macam dia tak ada adab lah kan. Dia tak ada adab, tiba-tiba keluar saja macam tu kan. Sebenarnya ambil izin dulu, minta izin kepada guru, barulah keluar. Ini tak ada izin, terus pergi keluar atau pergi berjalan. Maka ya ulaid, wahai kif, stop lah, berhenti. Kif, stop, berhenti. Berhentilah wahai anak-anak kecil. Aina turidu an tadhhaba, kemana kamu nak pergi? Hendak pergi ke mana? Aina turidu an tadhhab, kamu nak pergi ke mana? Ya ulaid. Waladun ulaid. Banyak orang menggunakan nama-nama tasghir ini dengan nama sayang sebenarnya, nama sayang tu. Nama sayang. Tapi kadang-kadang juga bukan nama sayang tapi tujuan mengecilkan, kecil. Yang tadi ya ulai anak-anak kecil. Budak-budak kecil nak pergi mana? Maka yang mengatakan ya fadilatasy syaikhim arju an tasmahali bizihabi lianna abi ya'til yauma ila al-madinatul munawwarati. Ya fadilatul syekh, wahai syekh yang mulia, arju saya berharap antas mahali bizihabi tasmah apa ini? As-samah, mengizinkan. Saya berharap engkau mengizinkan saya untuk pergi lianna abi, sebab ayahku ya'til yauma, datang hari ini ilal madinatul munawwarah, ke Madinatul Munawwarah. Arju antas mahali bizihab. Arju antas mahali bil khuruj. Ini boleh kita gunakan untuk perbualan. Arju, saya harap, saya semoga ya, atau saya berharap kamu dapat memaafkan atau mengizinkan aku. As-samah itu biasanya as-samaha itu biasanya diartikan sebagai toleransi, berlapang dada. Lapang dada. Makanya saya berharap engkau berlapang dada untukku supaya saya boleh keluar. Tapi di sini boleh diartikan mengizinkan. Disihab untuk pergi.
Lianna abi ya'til yauma, sebab ayahku hari ini datang ke Madinatul Munawwarah. Kemudian mudarrisu qala mata yasilu huna, bila dia sampai di sini. Mata yasilu huna, bila dia akan sampai. Apa fi'il madinya yasilu? Ma huwal fi'lul madi li fi'li yasilu. Wa hadha yasilu huwa fi'lu mudhari'. Wa ma huwa fi'il madinya? Sini bila dia Ma ya'rif ma huwa al-madi? Solat. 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 Solat ke solat? Wa sala. Sini Wa sala yasilu. Masya Allah. Dalam pelajaran ke-27 tadi ni, itu banyak pelajaran 27 ke 26 ya, 26. Kita banyak belajar tentang fiil-fiil bina apa namanya? Bina misal. Dalam ilmu dalam ilmu saraf kita ada namanya bina ini bentuk dalam bentuk fiil. Mana dia pergi? Ada saya nak tulis sebenarnya. Saya tulis di atas ya. Saya tulis. Kita ada bina, namanya bina dalam ilmu saraf, bina misal. Bina misal. Misal itu maksudnya huruf pertamanya adalah huruf illah. Huruf pertamanya kita ada tadi wajada yajidu. Wajada yajidu. Ini adalah fi'il misal juga, mendapati. Apa lagi tadi? Kita ada fi'il wada'a. Huruf pertamanya adalah huruf illah. Wada'a yada'u. Yada'u. Okey. Wada'a yada'u, wajada yajidu, dan yang seterusnya yang kita jumpa ini adalah sala yasilu. Wa sala yasilu. Semuanya adalah bina misal. Huruf pertamanya adalah huruf illah. Okey, mana tadi? Mata, kata mudarris ini, mata yasilu huna, bila dia datang di sini. Mata yasilu, Yahya kata tasilu ta'iratu min jaddata fi sa'atil wahidati. Ta'iratu, pesawat, kapal terbang, tasilu, tiba, min Jeddah, dari Jeddah, min Jeddah, fi sa'atil wahidah, pada pukul 1. Jadi wasala yasilu, kenapa menggunakan ta? Sebab ta'iratu itu muannas, maka itu dah bentuknya bentuk muannas. Hiya tasilu. Hiya tasilu. Min jaddata. Kenapa dibaca jaddata? Bukan min jaddati? Sebab huruf nasab. Min bukan huruf nasab. Min huruf jar. Huruf apa? Jar. Alamiah. Kenapa dia tidak dijar dengan baris bawah? Bukan min jaddati. Alamiah. Huruf alamiah. Dia alamiah, betul. Dia adalah nama tempat. Jadi nama tempat, nama orang yang ada. Nama tempat lah ini ya, nama tempat. Nama orang dengan nama yang tertentu, ada yang macam tu juga ya. Macam nama yang bukan bahasa Arab. Dalam Al-Quran banyak ya, Ismaila, Ibrahima, Ishaqa, Yaquba. Meskipun dijar, maka dia dijar dengan baris atas. Ada huruf jar. Jadi min ini adalah huruf jar, dijar dengan baris atas, li'annahu isim la yansarif. Ini bagian daripada isim la yansarif, isim yang tak boleh tak boleh bertanwin Dan baris bawah. Dia tak boleh berbaris bawah. Ada boleh berbaris bawah dengan syarat. Dengan syarat perkataan itu beralif lam. Kemudian yang keduanya apabila isim la yansarif itu mudhaf, bersandar. Bersandar. Maka nama-nama yang bersandar itu akan di baris bawah, berbaris bawah, bukan berbaris
lagi bisa dicar. Contohnya ya, kita lagi sebentar lagi kita akan masuk Ramadan. Ada pandangan pernah saya sebutkan dalam kelas juga. Kalau seseorang itu berniat puasa dengan lafaznya bagi yang melafazkan niat. Ada juga orang yang tak nak lafazkan niat, katanya itu adalah bid'ah. Kalau dia lafazkan kan, tak ada masalah, itu pandangan mazhab seseorang, tak ada masalah. Bagi yang melafazkannya maka di situ ada pandangan. Macam ni, nawa itu apa dia? Mawadin. Sauma ghadin. Sauma dibaca sauma sebab dia adalah maf'ulun bi daripada nawa itu. Nawa fil madhi. Nawa itu fil madhi, tu itu fa'ilnya. Itu fa'ilnya. Nawa itu sauma. Saum itu puasa. Sauma ghadin esok. Itu makanya kita berniat waktu malam ya, sebelum masuk waktu fajar. Nawa itu sauma ghadin. An ini huruf masdar, huruf nasab. Bukan an bukan an. Nawaitu sama qadin an adai apa dia? An adai. Nawaitu sama qadin an adai. Fardu. An adai fardi. Fardi syahr. Fardi. Nawaitu sama qadin an adai, an huruf jar ya. Ini an huruf jar, maka adai dijar dengan baris bawah. An adai fardi syahri Ramadan. Mardi. Sana. Mardi. Lillahi sanati lillahi ta'ala. Ini niat yang selalu kita diajarkan untuk baca masa Ramadan tu. Biasanya lepas kita tarawih, imam biasa ingatkan niat puasa esok. Semua orang akan berpuasa ya, setengah tempat bawa macam tu. Meskipun kalau imam kadang-kadang saya ingatkan masa kita lepas tarawih, masa lepas tahiyat ni witir kan. Okey, Ramadan. Ini yang permasalahan nanti kita bincang. Hadhis sanati. Lillahi ta'ala. Sekarang ini dalam ilmu nahwu, kalau ayat itu sampai Ramadan titik sini, maka sesuai ayat itu menjadi Ramadana. Ayat itu betul. Nawaitu shauma ghadin an adai syahri Ramadana. Ayat itu sampai situ saja, cukup. Saya berniat puasa esok untuk menunaikan fardu, maksudnya puasa fardunya Ramadan, bulan Ramadan. Cumanya tambahan tu yang buat isu di sini adalah adanya hadis sanati lillahi ta'ala. Kenapa dibaca hadis sanati? Ti dia. Kenapa dibaca ti? Apa kedudukannya sanati di sini? Saya goyang punya laptop saya. Hadis sanati. Kenapa dibaca sanati? Apa yang membuat dia di baris bawah? Kalau dia dibaca hadis sanati, sepatutnya ada yang menjarkan di situ. Kalau dibuat huruf jarnya, maka sepatutnya hadis sanata sebagai zarab. Kalau lillahi ta'ala tak ada masalah, tak ada isu pada lillahi ta'ala, sebab lillahi ta'ala dah ada huruf jar kat situ, ada li-nya. Sekiranya ayatnya macam ni, nawaitu shauma ghadin an ada'i fardhi syahri ramadana fi hadhihi sanati, sekiranya ada fi di sini, maka isu hilang, tak ada isu lagi kat situ. Sekiranya ada fi di sini, fi hadhihi sanati, maka ayat itu tak ada cacatnya dalam ilmu nahwu. Tapi kalau tak ada fi, maka ada cacatnya. Sebab siapa yang menjarkan sanati? Siapa yang membuatkan hazi itu di fi mahali jar? Jadi, apabila Ramadana itu dijadikan dia mudhaf dan hadhi sanati itu adalah mudhafun ilaih, hadhi sanati mudhafun ilaih sesuai dengan barisnya berbaris bawah, maka sepatutnya Ramadana bukan Ramadana, tapi baca Ramadani.
Itu kaedah nahwu bahwa apabila isim la yansarif itu mudhaf, maka dia akan berbaris bawah, menerima baris bawah. Tapi isim la yansarif, kalau isim la yansarif dia berdiri sendiri, apa-apa pun jar, sama ada jar oleh huruf jar ataukah sebagai mudhafun ilai, macam Ramadan tadi, dia tak mudhaf lagi, dia sampai di situ ayatnya, maka dia dibaca Ramadan. Maka ayat sesuai dengan nahwu sebenarnya adalah an ada ifa bi syahri ramadhani hadhihi sanati lillahi ta'ala. Cuma sebab dia dah masyhur lah ya. Masyhur dah tersebarlah bacaan yang kurang tepat iaitu syahri ramadhana, maka itu dah tak ada masalah lah. Kenapa tak ada masalah? Sebab niat lafaz itu tak dianjurkan dengan tidak sepakat ulama menganjurkannya kan. Sebagian ulama termasuk Asy-Syafi'i ya menganjurkan lafaznya niat. Maka kita pun lafazkan. Sebab apabila kita niatkan, niat itu kan dalam hati saja. Jadi kalau dia tanpa disebutkan ini pun, kalau dalam hati kita dah niat untuk berpuasa esok, maka itu dah cukup. Diterima. Sama ada nak baca Ramadan atau Ramadan ni, dia tak merusak niat. Tak merusak niat. Cumanya ada kekurangan lah je. Kekurangan kecacatan dalam dari segi ilmu nahwunya. Okey. Itu dia. Ramadan itu sebagai mudhafun ilaih. Ramadan ni dia mudhafun ilaih. Kan begini. Kalau kita i'rabkan kan. An huruf jar, adai majrur dengan kasrah. Adai ini mudhaf, fardhi mudhafun ilaih. Fardhi mudhaf, syahri mudhafun ilaih. Syahri mudhaf, ramadhani mudhafun ilaih. Ramadhani mudhaf, hadhihi mudhafun ilaih. Jadi adai, fardhi, syahri, ramadhani, hadhihi, maka itu semuanya itu adalah mudhaf ilaih. Mudhaf ilaih, mudhaf ilaih, mudhaf ilaih, mudhaf ilaih. Berapa kali mudhaf ilaih? 1 2 3 4. 4 kali. Fardhi mudhaf ilaih daripada adai, syahri mudhaf ilaih daripada fardhi, ramadhani mudhaf ilaih daripada syahri, hadhihi mudhafun ilaih daripada ramadhani. Ramadhani. Aduh budak-budak. Hadhihi mudhaf, kemudian hadhihi mudhaf ilaih lagi hadhihi mudhaf ilaih. Tapi dia bukan majrur namanya, tapi fi mahalli jarrin. Tempatnya tempat jar. Jadi bukan majrur fi mahalli jarrin. Soalan saya, as-sanati apa kedudukannya? Siapa yang boleh jawab? Ma ya'rif. Apa kedudukan sanati? Apa tempatnya itu? Kenapa dibaca sanati di sini? Isim mansuf. Isim mansuf. Isim mansuf. Isim mansuf. Mausuf. Ada yang lain? Sebab dua-dua baris. Okey. Dua baris bawah. Haji Arif ada yang tahu? Haji Arif. Haji Arif ni tahu ni. Arif ya Arif. لا ada afham. Al-Arif, Arif. Daiman ya Arif. Masya-Allah. Ya bani ya. Hari. Haji Arif selalu lemparkan ke ini. Haji Bani, apa kedudukannya Haji Bani? Saya mudhafun ilaih. Hazihi dia tak boleh menjadi mudhaf. Isim isyarah tak boleh mudhaf lagi. Jadi hanya sampai hazihi saja yang mudhaf ilaih. Dia tak boleh bersandar lagi hazihi itu. Jadi sampai situ saja dia mudhaf ilaih. Hazihi ini selepasnya adalah menjadi badal. Nanti ini badal. Tahun ini. Tahun ini. Jadi kalau saya tulis mungkin saya perlu tulis ini. Jadi nawaitu itu adalah apa tadi? Fi'il fa'il fi'il dan fa'ilnya. Fi'il tambah fa'il. Fa'ilnya mana? Tu. Kemudian sauma, apa kedudukannya sauma? Sauma ini adalah maf'ulun bih. Kemudian pada masa yang sama mudhaf, dia mudhaf juga.
Gadin apa? Mudhafun ilaih. Semua mudhafun ilaih itu adalah majrur. Mudhafun ilaih majrur, dijar. Apa tanda jarnya? Kasrah, majrurun bil kasrah. Tapi kalau maf'ulun bih tadi mansub ya, maf'ulun bih itu mansub. Mansubun bil fathah, dinasab dengan fathah. Ini nanti saya akan kirim nanti ini filenya ini ke dalam grup WhatsApp. Jadi kalau tak nak tulis pun tak apa ya. Qadin. Lepas qadin apa? An huruf jar. An ini adalah harfu jarrin, huruf jar. Oke, kemudian ada i ini adalah macam mana i'rabnya? Majrur. Majrurun bi kasrah. Kemudian dia selain itu dia juga mudhaf. Dia mudhaf, dia bersandar. Ada fardi mudhafun ilaih. Fardi mudhafun ilaihi majrurun bil kasrah. Saya akan copy ini majrur bil kasrah. Majrurun bil kasrati dan dia juga mudhaf. Pada masa yang sama dia juga mudhaf fardi ini. Syahri adalah mudhafun ilaih juga. Disandari ya. Dan dia majrur bil kasrah, dijar dengan kasrah dan dia juga mudhaf. Dia bersandar lagi. Jadi dia disandar tapi dia juga bersandar kepada perkataan lain. Jadi ada mudhaf dari mudhaf apa itu? Ayam. Jai Fadis. Ramadan. Saya akan baca Ramadan ya. Walaupun ada yang baca Ramadan. Ramadan ni dia sebab syahr itu bersandar maka Ramadan mudhafun ilaih lagi. Mudhafun ilaihi dan dia majrur bil kasrah dan dia mudhaf lagi. Ramadan ni mudhaf kemudian hadhihi mudhafun ilaih sama. Mudhafun ilaih tapi dia bukan majrur tetapi apa? Isim isyarah. Pertamanya kita sebutkan dia isim isyarah ya. Dia adalah isim isyarah, kata tunjuk. Isim isyarah. Dia isim isyarah ini mabniun, mabni dia ala sukun hazihi mabni kasrah. Mabni kasrah fi mahalli jarrin. Dia mudhafun ilaih dan titik sampai situ. Dia tak ada isim isyarah ni tak mudhaf lagi. Dia tak ada mudhaf isim isyarah ni. As-sanati itu adalah kenapa dia dijar? Sebab dia badal, mengikut. Hazihi dengan sanati itu juga ada benda yang sama. Dia dipanggil badal. Kalau perkara yang sama maka itu dah namanya badal. Dipanggil badul kulli. Badul kull namanya. Sebab badal ni ada 3. Ada badul kulli, ada badul ba'di. Ya, ini badul kull. Dia dijar majrurun bil kasrati. Jadi kalau ditanya apa yang menjarkan sanati, yang menjar sana sebab kedudukannya sebagai badal kepada hazihi. Hazihi itu dijar tempat jar sebab dia mudhafun ilaih. Jadi semua mudhafun ilaih itu adalah dijar. Cuma sebab dia isim isyarah mabni maka dia fi mahalli. Tempatnya tempat jar. Maknanya dia meminjam tempat jar tetapi tidak menerima tanda-tanda jar sebab dia mabni. Apapun yang mabni, dia tak menerima tanda. Dia hanya meminjam tempat saja. Itulah dipanggil dengan istilah fi mahalli jarrin. Fi pada mahalli tempat jarrin jar. Maknanya dia berada di tempat-tempat jar. Kenapa? Sebab dia kedudukannya sebagai mudhafun ilaih. Okey ya. Boleh faham insya-Allah ya? Jadi an adai fardhi syahri ramadhani hadhihi. Maksudnya apa? Ramadannya Ramadannya tahun ini. Bulan Ramadannya tahun ini. Bulan Ramadan bagi tahun ini. Sekiranya kita masukkan huruf jar di sini maka menjadi syahri ramadhani li hadhihi sanah. Bukan Ramadan tahun lepas, bukan tahun depan, tapi tahun ini.
Itu maksudnya itu disandarkan Ramadan, dinisbahkan Ramadan itu kepada tahun ini. Bukan tahun yang lepas, bukan tahun yang lepasnya lagi, bukan tahun yang akan datang, tapi tahun ini. Maksudnya mudhaf itu ya, mudhaf itu. Lillahi ta'ala, tak ada masalah di situ, jar majrur saja di situ ya. Nah, ini kalau nak sebutkan ini cuma orang dah sebutlah semua Ramadan semua ya. Jadi mungkin jadi asing pula menurut orang kalau kita baca macam ni ya. Kita ajarkan ke ramai orang yang tak faham bahasa Arab, nanti kata mana boleh macam tu, orang biasanya Ramadan ya. Tak ada masalah sebenarnya. Yang penting niat tu sampai walaupun dibaca Ramadan ke Ramadan. Ini cuma isu dari segi nahwunya sahaja kita sebutkan di sini ya. Nanti saya share nanti ini supaya tak perlu ini boleh ulang kaji. Okey, kita sedikit lagi. Kita boleh terus tak payah berhenti ya. Ya. Kita boleh terus tak payah berhenti ya. Kita boleh terus tak payah berhenti ya. Iya baca teruslah. Ramadan terus, ya? Dan nanti tidak ada limitation. Ya, ini alhamdulillah Zoom-nya ini maksudnya. Ya. Zoom ini saya ingat akan berhenti, terputus dengan sendirinya, ternyata dia otomatis dia sambung. Dia potong terus daripada akaun saya. Saya tengok, saya cek akaun saya, ada dia potong RM66. Maknanya saya Zoom ni dia potong Zoom. Ingat dia mesti selalu renew setiap bulan, dia tambah terus. Entahlah macam mana, kalau saya nak berhenti tak tahu macam mana. Dia potong terus. Okey, sikit lagi. Indana waqt takriban 14 daqiqah. Nukhallis hada. Umar kata, ha hiya zi ya ustaz, inna hatta kursihi khus wada'aha fi jaybika. Sampai mana tadi? Mata min jadda tadi ya, min jadda. Jadi Yahya tasilu ta'iratu min jadda fi sa'atil wahidati, di pukul 1. Kalau pukul 1 berapa ini? Mudarrisu mata wasala abuka ya min ila Jeddah, bila ayah kamu sampai kepada Jeddah, ila Jeddata juga ya, ila Jeddata, sampai Jeddah bila? Yahya qala wasala al-bariha. Mata wasala abuka ila Jeddah, wasala al-bariha. Dia telah sampai tadi malam. Bariha ini malam tadi. Bariha. Kalau semalam, yesterday, kemarin, itu Amsi malam. Tadi malam atau malam tadi al-bariha. Bariha. Atau hadhihi al-lailah, boleh juga wasala hadhihi al-lailah. Malam, ini malam di pagi. Okey, atau tak samalah. Hadhihi al-lailah ini malam akan datanglah ya, malam ini. Tapi al-bariha yang sesuai, bariha. Kemudian al-mudarris qala idhhab bi sur'ah baqiya nisfu sa'atin aw aqal. Isma' arju an ta'ti bi abika ila baiti. Mudarris qala, kalau mudarris ini berkata izhab bi sur'ah, pergi engkau cepat, bi sur'atin baqiya nisfu sa'atin aw aqal. Pergilah cepat. Bi sur'ah. Sur'ah ini sari'. Sur'ah ini bentuk masdar. Bentuk masdar daripada saru'a. Sur'ah, dekat laju, dengan cepat. Pergilah cepat. Baqi nisfu sa'at, masih ada masa, baki masa setengah jam. Ataukah kurang. Isma' dengarkan arju antakya, saya berharap kamu dapat datang bi abika, dengan ayahmu, ila baiti, ke rumahku. Saya mengharapkan kamu datang berziarah ke rumah ayahmu. Yahya kata insyaallah sa'atika bihi ghadan ba'da salatil asri. Insyaallah, dengan izin Allah, jika Allah menghendaki, sa'atika ghadan, saya akan datang kepadamu besok, ba'da salatil asri, selepas salat asar. Ba'da tu zaraf, mudaf, salati mudaf ilai, salati mudaf al-asr ilai. Baca salati, baca al-asr.
Semua mudhafun ilaih itu akan dijar dengan baris bawah. Sekiranya dia boleh menerima tanda baris bawah. Azunnu ila huna, teksnya dah sampai sini. Nanti saya kira kita sambung apanya ya. Hunaka su'alun, adakah soalan di sini tentang perkataan di sini? Adakah perkataan yang susah? Perkataan baru saya kira semuanya perkataan yang biasa ya. Sami'a, isma. Isma. Ya, isma itu daripada sami'ah. Hari-hari kita baca sami'ah. Masih kita solat, kita baca sami Allahu liman hamidah. Sami'ah. Sami'ah itu mendengar. Dengar. Isma, dengarkan. Dengar. Zahaba yazhabu, pergi. Izhab bikur sur'ah. Baqi susatin atau aqal ataukah kurang. Aqal itu kurang. Kan dia daripada qalil. Qalil itu sedikit. Qalilun sedikit. Lebih sedikit aqal. Lagi lebih sedikit. Maksudnya lebih kurang ya. Kurang dari setengah jam. Lagi setengah jam ataukah kurang dari setengah jam, dia akan sampai. Isma, dengarkan. Arju antaktia biabika. Arju itu daripada roja yarju. Roja yarju. Saya boleh tulis kat bawah sini fiilnya. Kurang besar. Roja. Ini ha ini ya. Roja mana ja? Ini roja yarju. Roja yarju kalau saya menjadi a, arju. Kalau kami narju. Arju narju. Roja yarju itu fiil naqis. Fiil yang huruf illahnya di hujung. Jadi saya harapkan roja. Khair, insyaAllah saya kira ini saja dulu kajian kita untuk teks ini. InsyaAllah saya kira minggu depan atau kita tengok nanti masanya kita akan sambung kepada latihan-latihannya. Okey, insyaAllah. Kita akan sambung kepada latihan. Saya akan stop share dulu dan kita stop recording.